أبي الكرام ثم إلى حضرة والدينا نعم الشيخان معلمين نعم الأرواح المسلمين المسلمين خصوصا إلى إمام رضا الإسلام رحمه الله تعالى الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. Rabbisrah lana sudurana wayassir umurana wahlul uqdatam min ya qayyum fala yafudahu shay'un min 'ilmihi wa la ya'uduh. Tamskali kita panjatkan pujian syukur pada Allah Taala dengan hidayah taufik yaana ta'id pada malam ni kita dapat sambung bacaan kitab kita insya-Allah. Lukas 19:25 aiku sani. Bismillahirrahmanirrahim Bermula yang menegahkan yang kedua yakni makhluk yakni yang, yang menegahkan daripada berbuat ibadah kepada Allah Ta'ala makhluk makhluk ni eh, yakni makhluk yang masih duduk pada tempat amarah ni makhluk ni dia tak boleh terima kebaikan dia tak boleh nak menerima nasihat eh ya? ha, tak boleh nak menerima ya benda baik nafsu amarah ini bila dia dapat benda baik saja maka dia akan memberontak maka makhluk-makhluk inilah yang akan menghalang kita daripada berbuat kebaikan makhluk-makhluk inilah yang tidak suka kepada kebaikan yang menghalang kita daripada buat baik Eh sebab itu ulama disebut perkara ni. Eh ulama sebut perkara ni eh, sebab itu bahayanya apabila adanya sifat sombong di dalam diri kita. Eh dalam hadis disebut orang yang ada sebesar zarah sifat sombong dan riak ini amalannya ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Eh antara tanda orang yang sombong kepada orang yang ada sifat sombong ini iaitu orang yang tidak boleh menerima teguran menerima nasihat ha? itu yang berlaku kepada iblis aba wastakbara dia enggan kemudian dia sombong tak boleh teguh aku ni eh baik tu orang yang ada sikap sombong ni pembesar-pembesar negara eh sikap sombong maka Allah tolak amalannya ini disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka pembesar negara maka mereka ni tadi sombong dengan sebab mereka rasa mereka besar kita sombong dengan sebab kita rasa kita umur lebih daripada Fulan bin Fulan. Kita tak boleh nak ditegur dan sebagainya. Walhal ad-dinu nasiha. Agama itu adalah nasihat. Eh wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sab. Eh Allah Taala tak tanya hasil kerja kita tetapi Allah Taala tanya kita ada buat kerja tak buat kerja. Kita ni ada buat kerja tak buat kerja maka hasil daripada kerja Allah tak tanya kalau Allah tanya hasil daripada kerja banyak nabi dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala Nabi Ibrahim Nabi Nuh Nabi Lut dan sebagainya Eh, tapi Allah Taala tanya tak Eh, Allah Taala tanya apa kerja yang kita buat kuntum khairu ummatin akhrajat lin nas takmuruna bil ma'ruf wa tahawiduna 'ala munkar ya betu makhluk inilah ya Makhluk inilah yang menjadi halangan kepada kita untuk berbuat baik. Masya Allah. Eh? Inilah yang kita kena tepis. Inilah yang kita kena tempuh. Inilah yang kita kena lalui. Makhluk-makhluk ini. Eh? Kemudian, Lazim atasmu telah memberi taufik akan Allah. Akan kamu. Eh? Dan akan kami bagi mengerjakan taat. Dengan kamu asingkan daripada makhluk ini. Eh? Kalau kita nak dapat ta'an, kita minta hidayah daripada Allah. Kita minta taufik daripada Allah. Subhanallah. Allah bagi kita taufik. Eh? Allah bagi kita taufik demi taufik. Eh? Tetapi halangan ini mengganggu kita. Eh, supaya kita dapat asingkan daripada bersahabat dengan golongan dengan makhluk-makhluk yang tidak mau dengan Allah Subhanahu eh, wa taala. Ya bahaya sombong ni tuan-tuan. Kita takut kita balik muflis. Eh, kita sombong dengan Allah Subhanahu wa taala, kita tidak mahu menurut perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita sombong dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita tidak mahu mengikut itibar akan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, kita sombong dengan makhluk-makhluk Allah sehingga jika kita ada pangkat, maka kita akan merendah-rendahkan orang yang di bawah kita. Kita tak boleh menerima teguran dan sebagainya. Ya, kita rasa sombong. Eh, kita rasa sombong. Eh. Ha, tu tadi saya nak datang tadi ada tak tahu orang besar mana wallahu alam. Adi ha, polis escort lah tuan-tuan eh. Ha, polis escort lalu tepi kereta dia suruh ke tepi. Eh, saya cakap dengan Mail, saya kata ke tepi. Eh, kalau kita degil makna kita sombong juga. Dia dah sombong dah dia dah sombong dah dia boleh halau kita dia dah sombong dah kita ada juga maknanya dah ada dua dosa kat situ satu dia berdosa kita kita berdosa eh baik tu kita kena amalkan tawaduk apa salah orang suruh ke tepi kita ke tepi masya-Allah ini orang yang tawaduk eh sombong ni bukan susah tuan, tuan macam kita pergi restoran mamak Mama ni dah ambil order 15 minit dia tak hantar air. Kita pun panggil mamak kita marah dia tuan-tuan. Kita marah dia. Eh hey, mamak pasal apa air tak sampai-sampai 15 minit dah. Eh hey. mamak kata nantilah customer banyak bang dia cakap. Itu saya tak kira saya sudah 15 minit. Tak ada saya pergi kedai lain. Mamak kata pergi mampus lah kau pergilah kedai lain. Dengan sebab kita sombong ni kita boleh marah dia. Eh? Sebab toke dia boleh marah kuli. Tapi kuli dia tak berani nak marah toke. Sebab sebab kuli dia rasa kecil. Maka kesombongan ini bukan letak pada harta sahaja, bukan letak pada ilmu sahaja, letak pada diri kita. Sebab sombong ini satu penyakit yang bersarang dalam hati manusia. Maka bila kita ada sikap sombong ini, Kibriya eh? Yeah. Sombong dan ria Lepas itu Nabi suruh mutawadda Nabi suruh tawadda Lepas itu Nabi kata apa? Orang yang tawaduk Maka maqamnya akan diangkat pada sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang mutakabir Orang yang sombong Maka tempatnya akan dijatuhkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang Allah ajar kepada kita tentang Al-Hajj Haji Pasal siapa haji duduk bawah, pasal siapa haji tak duduk tengah. Apa salahnya semayang lepas semayang terus haji. Ha? Maka didikan Allah tentang arkanul Islam itu. Allah didik kita. Supaya kita patuh sungguh-sungguh. Eh, salat dan salat. Didik diri dengan puasa, dengan zakat. Didik hati. Udah didik hati betul-betul, baru kita pergi buat haji. Eh, kita buang segala pakaian kebesaran. Buang habis. Kau siapa sekalipun? Kau sultan, kau agung, kau wakil rakyat, kau ketua kampung, eh, kau nazir masjid? Kadang, -kadang nazir pun sombong juga. Baru nazir. Masya-Allah. Eh, masya-Allah. Tapi bukan nazir seksyen 8 lah, seksyen 9. Eh? Ah, masya-Allah. Eh, itu kadang-kadang ni eh, bekas polis jadi nazi, payah cerita. Dia nak buat sistem balai. Hmm. Ustaz nak tanya mengajar pun taliah mana? Masa jadi polis tanya lesen mana? Eh, dia nak buat sistem balai juga, payahlah. Eh, mana orang yang datang ke rumah Allah ini li ta'abudhi. Kerana masing-masing semua nak beribadah pada Allah Subhanahu wa taala. Peti Imam Ghazali disebut Masya Allah Subhanallah Cari hati Cari hati Eh, Kat mana nak cari hati Salah Kata Imam Ghazali Rahimahullah Ta'ala Eh, Betul yang kita Minyatul Musali disebut apa Rasulullah Semayang itu bagi Rasul Qurratu'in Sejuk mata hati dia Sunuk Rasulullah dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Eh, dengan semayang kita dapat tak cari diri kita. Bila sebut kata hati, itulah nafsu, itulah akal, itulah diri kita hakikatul insan. Ha, Begitu kita cakap dengan diri kita. Ha. bercakap dengan diri, berlawan dengan diri. Masya Allah. Ha. tak dapat diri kita cari dalam semayang. Betul yang benar-benar salah. Inna salatatana ha'anil fahsyai wal munkar hati yang baik dapat hati yang baik hati yang sentiasa dengan perintah Allah maka kalau tak boleh dapat dengan jalan semayang apa kata Imam Ghazali Rahimahullah taala al quran baca quran wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadadhum imana dibacakan ayat quran ke atas mereka zadadhum imana iman bertambah ini orang yang ada hati Eh? Eh, eh. Kalau ada hati masya-Allah hati yang baik. Tapi bila hati itu tidak baik, naudzubillahi min zalik. Baca Al-Quran, dia akan tolak Al-Quran, dia akan terima Al-Quran, naudzubillahi min zalik. Eh. Kalau hati itu tidak baik, Tak baik. Kebenaran kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, "Bi dhikrillah" dengan zikir kepada Allah, "Adz-zikru tatma'innul qulub." Zikir itu menenangkan ha? hati. Ha? Diri yang tenang. Eh, ha? Diri yang tenang. Ya ayat Tuhan nafsul mutma'inna. Irji'i ila rabbiki radiyatan maradiyya. Fadukhuli fi ibadi wadukhuli jannati. Diri yang tenang. Tapi kalau tak dapat juga dengan jalan ini. Apa kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala. Minta lah hati yang baru. Tak dapat juga. Degil juga. Degil juga. Sombong juga. Sombong. Kita dengan Allah Ta'ala. Walau Allah yang bagi kita makan. Masya Allah. Allah yang bagi kita sihat. Masya Allah. Jangan lupa kita tentuan. Eh? Rezeki yang ada pada kita dipanggil rizkun mamluk. Apa rizkun mamluk? Rezeki yang telah kita milik. Adalah anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu kata Hatim al asam aku lihat ramai orang berkasih kasihan tapi tatkala mereka mati kekasih mereka ada yang ditinggal di rumah apa dia harta mereka ada kekasih mereka hanya mampu eh, mengekori mereka di tepi liang lahat siapa dia makhluk isteri dia anak-anak dia cucu dia menantu dia tapi ada satu kekasih yang mampu bersama-sama dia di Alamul al Barzah. Siapa dia? Amal Salah. Amal Salah. Maka kata Hatim Al-Asam, aku tinggalkan sekalian kekasih yang lain, aku berkasih dengan Amal Salah. Masya Allah. Ini hebat orang yang ada mata hati. Ini hebat orang yang ada hak hati. Tetapi orang yang tidak ada hati, Masya Allah wa min zalik. Maka orang ini ditipu sentiasa ditipu tiap-tiap hari ditipu Hinggalah hatta zurtumul maqabir sehingga dibawa ke kubur eh apa Allah sebutkan Quran al mutakatsir celakalah orang yang sibuk dengan keduniaan dan sebagainya masya-Allah sehingga dia lupa dengan Allah Subhanahu wa taala hatta zurtumul maqabir sampai kita kena kita kena eskort besok pergi kubur kita pun dapat escort juga Kita dalam hidup kita Dua kali orang escort kita Sekali masa kahwin Orang escort kita Masya Allah Sekali lagi masa mati Insya Allah orang escort kita Insya Allah Kita pun ada lampu juga Masa mati lampu merah Masya Allah Dan demikian itu kerana dua perkara Kenapa kita kena jauhkan makhluk ini Kenapa? Eh, tu kita kena buang sikap sombong tuan -tuan, eh? ah, Masya Allah Saya terbaca satu hadis Tentang hebatnya Hebatnya Islam ini yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam buat eh? Yang kita tak buat Apa dia tentang? Kadang-kadang kita buat tapi kita mungkin tak tahu kot. Rasulullah ni bila dia balik Dia musafir, sahabat suka pegang tangan dia Masya Allah Eh dan Rasulullah ni bila balik dia musafir Rasulullah suka pegang tangan isteri dia Pegang cucu dia pegang. Sampai Rasulullah kata Siapa yang mengusap-usap Akan tangan sahabahnya Tangan isteri dia Tangan anak-anak dia Maka gugur dosanya Hebat eh, Islam ni Cantik Islam ni Kenapa gugur tuan-tuan Kerana atas dasar kasih sayang kerana nak mewujudkan kasih ini cukup susah. Cukup susah. Hendaklah pada zaman-zaman yang akhir maka kasih sayang ni diangkat dalam hati orang mukmin. Diangkat. Saling daripada kita ni orang mukmin tadi benci membenci di antara satu sama lain. Masya-Allah naudzubillah min zalik. Eh? Maka amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabat suka pegang tangan Rasulullah. Rasulullah suruh pegang tangan tu sahabat Masya Allah ha. Kalau orang yang kita benci boleh pegang tu kan ha? Penampor kena Bukan pegang Tapi orang yang kita kasih Kita akan pegang tangan dia Masya Allah Eh, Sama-sama ha. beramal ya tuan-tuan Eh, hmm. Kita pegang sama-sama dengan -sama kawan kita Kan Ha, ha. Tiap, tiap malam pergi minum kopi ke kedai tiap, -tiap malam takkan tak boleh pegang. Duk pegang usap Gugur dosa dia Dosa orang yang usap ni eh? Kita tukang usap ni Gugur dosa Yang tuka, yang kena usap tak ada ha? ha? Jangan asyik nak tunggu kena usap panjang eh? Gi usap tangan orang pula eh? ha, Jangan jadi sombong tuan-tuan eh? ha, eh, dia eh? Better bila ada kasih sayang Apa hebat dia bila ada kasih sayang Baik kita bincang sedikit masalah ni. Bila ada kasih sayang, apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada lindungan aras Allah Subhanahu wa taala melainkan lindungan besok di, di akhirat besok. Hanya ada lindungan aras Allah, tidak ada lindungan lain melainkan lindungan aras al Allah. Antara orang yang dapat lindungan aras Allah Subhanahu wa taala di hari mahsyar, orang yang berkasih kerana Allah Subhanahu wa taala Nampak tuan Berkasih-kasih kerana al Masya Allah Takkan kita tak nak lindungan arash Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan payah sangat kita berkasih-kasih kerana Allah. Kita tunjukkan kasih kita. Macam mana Rasulullah dan sahabat tunjukkan kasih sayang dia. Eh? Ini yang dikatakan orang yang besok dapat lindungan arash al Allah. Allah bagi kita banyak peluang tuan-tuan jangan tak rebut benda ni. Antara yang Rasulullah cakap apa dia orang yang bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah. Ha? Ya ni orang yang bertemu dalam majlis ilmu masya-Allah. Ha? Rajin kita duduk dalam majlis ilmu. Berpisah bertemu kita kerana Allah, tidak kerana lain. Dan berpisah kita juga kerana Allah. Peta orang yang mengaji ini adalah orang yang dapat lindungan aras Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Besok katalah peluang tu kita tak dapat. Eh? Ada satu peluang lagi. Maka kita cari peluang ini, peluang ini, peluang ini. Eh? Ayat itu dia tuan-tuan, masya-Allah. Ini hebatnya Allah. Hebatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, ni ke wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Eh, satu rahmat. Eh, bagi umatnya. Masya-Allah. Eh, ini hebatnya. Hmm. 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 Tapi nak beramal, payah ya. Ini susahnya ilmu. Nah. Hmm. Hmm. Lepas kita beramal tuan-tuan insyaAllah eh. Aa, kita duduk dengan kawan Satu surah Duduk pegang tangan dia Urut tangan dia Aa, Lagi pula hak jenis hak kaki tidur ni ha, Urut tengkuk dia Atas dasar kasih sayang Kalau benci tunjuk eh tuan-tuan ya? Yeah. Pasal dia terkasih ni Pegang dia urut dia Urut dia Masya Allah eh? Dengan kita urut ni tuan-tuan Gugur dosa kita dia dapat sedap. Kita dapat dosa kita gu, gugur. Tak apalah dia dapat sedap dalam dunia tak apa. Kita dapat sedap ke akhirat. Kalau dia pula dia tengok kita pula dia dah kita dah urut dia, masya-Allah, dia pula urut kita nak sama-sama gugur. Ha? Masya-Allah. Eh, ha? ni tanda kasih. Ha? jangan kita biarkan sahabat kita lena terus lena. Ha? macam kita tengok Hindustan, filem Sanggam, mana ada tidur? Tak? Orang tengok cerita Piramli dah seribu kali. Dia tak bosan. Dia tak bosan. Seribu kali cerita Piramli tuan-tuan. Masya Allah dia boleh jaga. Sebelum Piramli nak cakap, dia boleh cakap dulu sebelum Piramli. Makna dialog dia dah hafal lah. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Tapi kenapa kita ni tadi dengan Allah Subhanahu wa taala? Ini ya tuan, tuan tanda iman. Tanda iman. Apabila kita sebut nama Allah, nafsu kita akan jadi lemah. Nabi sebut, ada insan itu, ada manusia itu, badan dia kurus, tetapi syaitan dia besar. Ada manusia itu, ada insan itu, masya-Allah, badan dia besar, tetapi syaitan dia ku kurus. Kalau kita nak tahu syaitan kita kurus ke besar, masya Allah. Apabila kita sebut nama Allah, kita jadi lemah. Itu syaitan kita besar, tuan-tuan. Eh? Masya Allah. Ini saya nak cakap sikit dengan jamaah sini. Dia tak payah marahlah Kalau marah nanti ada sifat sombong. Bila sifat sombong, ibadat tak terima ya. <tuh> Nasihat saya haraplah kalau mengaji kalau boleh kita penuhkan kat dalam dulu. Eh? Ah, sebabnya ada satu hadis qudsi yang disebut oleh um, di dalam tu disebut ya hadis qudsi siapa yang malu dengan majlis aku Saya aku malu dengan engkau besok di umal akhirah. Bila kita jauh dengan majlis Allah Taala besok Allah malu dengan kita dekat akhirat. Ya ada skod ini iaitu kalam daripada Allah Subhanahu yeah. Wa Taala. Ya, bila Allah sebut macam tu tuan-tuan, kita kena rasa takut. Ya, yeah. ha. Saya cuma boleh sampaikan aja masya-Allah, saya boleh sampaikan dengan tuan-tuan masya-Allah. Ya, yeah. tindakannya adalah daripada tuan-tuan sendiri. Tindakannya daripada tuan-tuan sendiri, bukan daripada saya. Ya, yeah. sebab kerja saya saya kena sampaikan benda ni. Ya, yeah. tuan-tuan yang bertindak. Maka tuan-tuan letakkan diri tuan-tuan Sama ada tuan-tuan nak -tuan, aku dengan perintah Allah subhanahu wa ta'ala atau tidak Ya eh? Kita kita senang aja, masya Allah, tak, tak, tak ada susah. Eh? Kalau tak boleh buat bulan ni, insya Allah kita buat bulan depan, insya Allah tentang. Ha, saya bagi tuan-tuan masa lah eh? Bagi tuan-tuan masa Yalah Benda ni gila dah sebati tuan-tuan Masya Allah Masya Allah eh? Minta maaf L Illa bi'uzrin Illa bi'uzrin Melainkan uzur itu cerita lain Illa bi'uzrin ha? Eh? Illa bi'uzrin Uzur itu cerita lain tuan-tuan Masya Allah eh? Betahu orang kata ustaz, ya. Kadang bila ustaz mengajar, saya banyak orang beritahu saya gitu. Ustaz kadang bila ustaz mengajar, masya-Allah, ya. Kadang ustaz cakap tu, masya-Allah dia kata, ya. Macam saya buat benda tu dia kata. Tapi memang saya buat pun ustaz dia kata, masya-Allah. Saya kata iman kita ni memang sakit. Sebab kita tidak duduk pada insan yang kamil. Insan yang sempurna kesempurnaan iman itu tidak ada pada kita maka inilah rahmat Allah Subhanahu wa taala bagi pada kita kalau kita betul aja dah tak ada jalan lah. maka inilah jalan mujahadah wajahiduna fi bi biamwalikum wa anfusikum maka bila mujahadah ini satu rahmat mujahadah ini satu rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala ya Maka satu rahmat Takkan kita tak nak rahmat Allah Semua orang nak rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala Masya Allah Baik tuan-tuan Salah satu daripadanya bahawasanya mereka itu membimbangkan dikau daripada ibadat bagi Allah Azza wa Jalla atas barang yang dihikayat daripada setengah mereka itu. Kenapa disuruh kita asing daripada makhluk ini? Kerana mereka membimbangkan kita dengan ibadat mereka larang kita, mereka tak bagi kita, mereka kacau kita dalam kita nak buat ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Ini akhir zaman ini. Eh, masyaallah zaman ini telah nyata perkara zaman musannif karang kitab ini masyaallah. Ini zaman Abi Yahya bin Abi Zakir al ansari Eh, telah ada benda ni. Apa lagi pada zaman kita? Apa lagi pada zaman kita ini masyaallah. Eh, zaman yang teruk, zaman yang penuh dengan kemaksiatan, kemungkaran dengan fitnah. Bila sebut kata fitnah adalah ujian keimanan atas kita. Allah uji iman kita, masya Allah. Uji kita, uji kita, uji kita. Sama ada kita boleh mempertahankan iman ataupun kita akan tewas satu persatu. Nauzubillahiminzalik. Eh? Berkata, ia lalu aku dengan beberapa jemaah. Duduk mereka itu melontar, yakni mengumpat mereka itu akan orang. Masya Allah. Ini, ini kerja kita tak nak berhenti lagi. Masya Allah. Eh, kita tak nak berhenti mengumpat lagi. Masya Allah. Kita sama-sama mujahadah tuan-tuan. Eh, saya sekarang ni tengah mujahadah satu benda tuan-tuan. Ini miswak. Ha, baru dalam 3-4 bulan ni, saya dapat istiqamah sikit beramal lah. Ha. Hari muda dah lama dah ni. Tak boleh. Eh, hari ni pakai, besok dia kita tunduk dia tinggal kat tepi jalan mana-mana wallahu alam. Eh, padahal nak istiqamah perkara ni cukup susah sebab dia punya fadhail, fadilat dia masya-Allah tuan-tuan. Siapa yang beramal dengan miswak ini dimudahkan akan mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah عند sekaratil maut. Masya-Allah. Mudah nak mengucap la ilaha illallah. Eh? Sebab kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang boleh mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah seribu orang. Masya-Allah. Jadi macam mana kita nak rebut hak seorang ni? Ya Allah ya Tuhan kami masya-Allah, jika mana yang seorang itu dapat mengucap la ilaha illallah jadikan aku daripadanya. Masya Allah ha? eh, Mati ni susah ni tuan-tuan eh? Saya selalu cerita bab ini Bab mati ni terlalu susah eh? Lepas tu seorang Awliya Allah dia lalu di, di satu perkuburan Masya Allah Dia lalu di satu perkuburan Lalu disemayang sunat Maka sahabatnya bertanya Kenapa kau solat sunat? Maka dia kata Aku tidak tahu sama ada Aku ini berpeluang lagi untuk beribadah kepada Allah Subhanahu SWT Setelah aku lalu di tempat ini Ini orang yang ada mata hati dia Ini orang yang kurra ta'in Hati dia Masya Allah Sentiasa memandang kepada Allah Subhanahu SWT ha, Ini ya tentang eh? ha, Saya ajak tentang pakai serban Nampaknya tak berjaya lagi Masya Allah Haa. InsyaAllah Saya nak tukar aja pula Saya nak seru tentang pakai miswak pula eh? Eh, Pakai miswak Mungkin tuan-tuan tak mampu Saya khusnuzan dengan tuan-tuan MasyaAllah Tak apa kita tunggu kita mati Sok boleh kita pakai insyaAllah eh? eh. saya, saya ajak tuan-tuan pakai miswak ini Saya sayangkan tuan-tuan Saya bercakap ini atas dasar saya sayangkan tuan-tuan Ya. -tuan. Eh? Saya sayangkan tuan-tuan supaya saya nak Allah Taala berikan tuan-tuan husnul khatimah. Eh, atas dasar kasih ni saya seru tuan-tuan, bukan atas dasar ilmu tidak. Ilmu tuan-tuan dah tahu dah. Tuan-tuan dah tahu dah kelebihan orang yang bersugi, tapi atas dasar saya kasih dengan tuan-tuan. Atas dasar saya sayang dengan tuan-tuan. Atas dasar iman saya sayang semua yang hadir pada malam ini. Marilah jomlah kita mati dalam husnul khatimah. sebab sayang tuan-tuan. Ha? Ha. Sebab saya sayang. Masya-Allah. Kita tak nak tengok masya-Allah tuan-tuan tak nak tengok saya mati dalam keadaan suul khatimah. Ha? Dan saya juga ternak, tak nak tak, mau tengok tuan-tuan mati dalam keadaan suul khatimah. Kita nak sama-sama besok kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Kita nak sama-sama besok kita dah himpunkan Yaumal Mahsyar Dalam keadaan kemuliaan Bukan dalam keadaan, dalam keadaan kehinaan dibogilkan oleh Allah, ditelanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ana min zalik. Saya sebut tuan-tuan insya-Allah. Benda ini terlalu mudah masya Allah, dengan sebatang kayu saja Rasulullah berikan kita syafaat. Ini syafaat Rasulullah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Umat terdahulu tidak dapat. Eh? Ini yang saya katakan mujahadah. Perlu mujahadah tuan-tuan Masya Allah ya, eh, Sehingga kan saya sendiri letak satu sugi Satu kereta satu sugi eh, Takutlah tuan-tuan Masya Allah ya, eh, Bila kita dah semayang Kita cari sugi kita ni Masya Allah mana sugi aku ni huh. Mana sugi aku ni Eh, Masya Allah kita rasa macam satu kehilangan syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, insyaallah tuan-tuan eh. Allah Allah mayasil lakum insyaallah. Allah pun mudahkan tuan-tuan dalam beramal dengan miswak ini insyaallah. Eh. Kemudian Dan seseorang duduk jauh daripada mereka itu Maka aku berkandak bertanya berkata akan dia Maka katanya zikrullah itu terlebih berahi bagiku daripada perkataanmu. Masya Allah. Ada satu orang Masya Allah ditanya dengan ada satu kelompok ni suka mengumpat Masya Allah. Ada satu orang tengah duduk tengah zikrullah. Maka dia nak bertanya kepada pulan yang dia kata aku tak berahi lah nak dengar cakap engkau. Aku nak berzikir kepada Allah subhanahu wa ya? ta'ala. Eh? Masya Allah. Fetul zikrullah ni tentang ada salah satu riwayat menyatakan. Orang yang berzikir ini bergegar tiang arash. Maka malaikat bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala kenapa tiang aras ni berkoncang maka kata Allah Subhanahu wa taala maka hamba-hambaku sedang menyebut namaku Maka malaikat meminta izin kepada Allah aku nak melihat siapa manakah kelompok-kelompok ini masya-Allah eh Orang yang berzikir kerana Allah dengan iman masya-Allah Maka nyata pada sisi malaikat Allah Subhanahu wa taala dan mereka turun masya-Allah turun mereka memenuhi akan langit dunia memenuhi akan alam ini masya-Allah mereka kasih ha. kasih dia tuan-tuan kata zikir ni masya-Allah eh? zikir kita insya-Allah tuan-tuan kompos zikrullah eh kumpul kita Zikr Allah masya-Allah eh zaman ini zaman masya-Allah orang dah halang zikir eh dah halang zikir zikir jangan kuat-kuat masya-Allah ya eh, nyanyi kuat-kuat tak apa zikir kuat-kuat tak boleh masya-Allah kita pun dengar pula cakap orang jangan zikir kuat-kuat ya yeah. masya-Allah masya-Allah Maka kataku kamu duduk seseorang. Kamu kata serta ku Tuhanku dan dua malaikatku. Eh, engkau seorang je kan? Dia kata tak aku dengan Allah dan malaikat. Eh, ini dia. Eh, kita tak seorang tuan-tuan. Kita dengan Allah. Allah tengah perhati kita ni tuan-tuan. Eh, malaikat tengah catat amalan kita ni. Malaikat kiraman katibin. Kita jangan lupa tuan-tuan. Masya Allah. Eh, Masya Allah. Masya Allah. Eh setiap gerak kita setiap perilaku kita dicatat oleh malaikat masya-Allah. Orang tak tahu. Tapi malaikat telah catat segala perbuatan kita pada hari ini. Apa yang kita buat masya-Allah. Orang tak tahu. Eh tapi jangan lupa kita berserta Allah. Kita berserta malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala kiraman. Masya-Allah. Ah, kita nak lagi mana apa yang kita dah buat hari ini kita lupa tapi malaikat tak lupa kita lupa kita lupa apa kita dah buat kita lupa kita kata orang hari ni kita lupa kita lalai hari ni tapi malaikat sentiasa mencatat amalan kita masya-Allah kita ni dah tua tuan, -tuan. masya-Allah kita ni dah terlalu tua untuk hidup kita ni dah terlalu tua untuk hidup tuan, -tuan. Sepatutnya kita telah bersedia untuk balik bertemu Allah Subhanahu wa taala. Kita dah bersedia dah. Untuk balik bertemu Allah Subhanahu wa taala terlalu tua dah untuk kita hidup ini. Kita dah tua dah tuan-tuan untuk melalui dunia ini. Terlalu tua bagi kita. Tak terlalu tua, masya-Allah. Untuk kita melalui hidup ini. Ha. Kita dah kena dah bersiap sedia untuk kembali kepada Allah. Kita telah bersiap sedia dah untuk menghadap hadrah Allah Subhanahu wa taala bil iman. Dengan iman wal ma'rifah, dengan kasih sayang, masya-Allah. Ha. Kita dah tua dah untuk lalui semua perkara ini, masya-Allah. Terlalu tua dah. Eh, ha. untuk lalui semua perkara ini. Dalam keadaan masyarakat sekarang Dalam keadaan zaman ini Zaman penuh dengan ujian Masya Allah ya? Na'udzubillah... min zalim Maka hmm. kataku siapa yang mendahului Daripada segala mereka itu Maka katanya orang yang diampun Allah baginya Siapa orang yang terdahulu daripada mereka-mereka ni? Ya... Siapa yang Allah terima mereka ini? Itu orang yang diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka lah yang Allah terima. Kita fikir balik tuan-tuan. Saya tak tahulah kalau tuan-tuan baik daripada muda. Itu saya tak tahu. Yang tahu adalah diri tuan-tuan sendiri. Saya tak tahu. Tetapi malaikat masih lagi tidak menghapuskan lagi amalan kita. Kita rasa rasalah lah tentang agak kita lah. Apakah dosa kita telah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Memang kita kena husnuzan. Baik sangka dengan Allah. Tetapi tanda-tanda yang kita ini diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala masih tidak ada. Antara yang disebut oleh ulama, antara yang disebut oleh Abi Yahya bin Abi Zakaria Al-Ansari, tanda dosa kita diampun oleh Allah Subhanahu wa taala kita merasa manis dalam berbuat ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tak rasa manis lagi buat ibadat. Kita rasa resah tuan-tuan dalam buat ibadat. Kita rasa resah ni, kita buat ibadat, kita mengaji ni kita rasa resah. Kita salat, kita rasa resah. Kita baca Quran, kita rasa resah. Kita zikrullah, kita rasa resah. Tandanya apabila kita mensikitkan perkara tersebut. Orang yang rasa manis tentu dia fa'akthiru Dia memperbanyakkan perkara tersebut. Sebab dia rasa manis. Dia rasa seronok. Dia seronok dengan zikrullah. Manis dia dengan ibadah pada Allah. Fa'akthiru. Maka dia banyakkan benda itu. Ini di antara tanda yang disebut oleh Abi Yahya bin Abi Zakir al-Ansari. Tanda dosa itu diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah rasa manis dalam berbuat ibadah. Kita Masya Allah. Tentang, ni Masya-Allah. Um, saya tak tahulah kalau tuan-tuan masya-Allah eh uh, daripada muda masya-Allah tak pernah tinggal semayang Daripada muda masya-Allah ada tak, tak tak pernah tinggal puasa. Daripada muda masya-Allah eh? eh tak buat dosa dan maksiat, Allah alam. Sebab itu kata Siti Aisyah rahimahullah rahim, rahim taala oh, orang yang merasa dirinya tidak bersalah Maka ia adalah sebesar-besar kesalahan Tak ada rasa diri bersalah ya? Dia adalah sebesar-besar kesalahan Itulah sebesar-besar orang yang bersalah pada Allah Indah Allah subhanahu wa ta'ala ha, Jaga ini tuan-tuan Masya Allah hmm. Maka kata ku di mana jalan Maka isyaratkan dengan tangan kepada pihak langit Masya Allah Kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan berdiri ia meninggalkan anakku. Ah, ha? tinggalkan ia. orang ni tinggalkan dia. Dan berkata banyak makhluk pada engkau itu membimbangkan. Ha, Masya-Allah. Manusia di sekeliling kita semua membimbangkan kita. Bila kita duduk dalam, dengan, dengan dengan makhluk Allah Subhanahu wa taala kita jadi lupa dengan Allah. Jarang kita duduk dengan kawan-kawan kita, kawan-kawan kita menceritakan hal agama. Tak. Sembang pun ...simbang, ha ha hai, hai, hai. best eh do ulang-ulang cerita bab dunia itulah eh? kalau kita berhimpun pun duk cerita bab dunia tu eh jarang kita dapat kawan-kawan yang menceritakan hal agama pada kita kita duduk dengan dia eh makin kita hampir kepada Allah Subhanahu wa taala Eh, kita duduk dengan dia, makin kita dekat dengan Allah, dia tolong kita untuk hampir kepada Allah. Kalau kita jatuh, dia angkat kita. Supaya kita bangun untuk beramal dengan Islam. Eh, bukan biarkan kita tentang. Ini sahabat. Ini sahabat. Eh, ini dikatakan sahabat karib tentang. Orang yang boleh bangunkan kita ketika kita jatuh. Eh, ini tak dia biarkan kita juga masya-Allah eh masya-Allah hmm. maka makhluk itu tiba-tiba membimbangkan akan dikau daripada ibadat nampak sampai sekarang kita tak banyak ibadat lagi eh, eh sampai sekarang ni tuan-tuan masya-Allah eh kita tak boleh nak buat ibadat lagi masya-Allah Eh, ibadat kita sikit kalau dibandingkan dengan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisah Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab, macam mana Sayyidina Umar mati tuan-tuan? Sayyidina Umar mati kena tikam. Mati pun dalam salah. Masya Allah. Eh? Orang yang memperbanyakkan salah, eh? macam mana kita hidup, macam itulah keadaan kita mati. Macam mana keadaan kita alam berdah, begitulah keadaan kita. Indah sekaratul ma'a macam itulah keadaan kita fi alam al -barzah. macam mana keadaan kita yaum al-ba's iaitu macam mana keadaan kita di alam al-barzah kita hidup kita dalam keadaan kita masih lagi malas buat ibadat. Masya Allah. Eh, umur kita dah semakin hampir untuk bertemu dengan Allah. Masih lagi kita tidak boleh banyakkan salat sunat. Masya Allah. Tak boleh banyakkan baca Al Quran. Masya Allah. Tak boleh banyakkan salat ala Nabi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masya Allah. Wasabihoh bukrata wa asila, bertasbih kepada Allah. Tahlil. Masya Allah macam mana kita nak selamat di akhirah? Selama? Selama? Macam mana nak selamat? Macam mana nak selamat? Ha masya-Allah. Ha macam mana kita nak selamat? Ini yang kita khawatirkan. Ilmu masya-Allah semua orang dah tahu. Apa kelebihan selawat? Tuan-tuan boleh ceritakan. Apa kelebihan tahlil? Tuan-tuan boleh ceritakan masya-Allah. Apa kelebihan tasbih tuan-tuan benda cerita? Masalahnya bukan ilmu tuan-tuan. Wa salihat. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa'amilu salihat. Ilmu ini satu alat untuk kita berbuat ibadat pada Allah. Maqasidnya. Tujuan kita itu adalah berbuat ibadat. Bukan mengaji tuan-tuan, mengaji, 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 mengaji nanti jadi kaldai tuan-tuan. Ha. Memang diperintahkan semua kita menuntut ilmu. Tapi apa maqasid, apa hal tuju untuk ilmu itu adalah amal saleh. Amal ha? saleh. Allah sebut semua, Allah sebut dalam Quran, wasyari'u ila maghfiratin min banyak ayat Allah suruh kita amal salih tapi kita lemah ya tuan-tuan eh kita masih lemah eh masyaallah eh dengan keduniaan kita tidak lemah tapi dengan akhirat ini sebab itu kita kena muhasabah diri kita dan tanya diri kita kenapa aku masih macam ni kenapa aku masih macam ni kenapa aku masih macam ni di mana aku kita tanya tuan, -tuan. eh yang kita sombong dengan Allah Ta'ala Ke kita sombong dengan Allah Ta'ala ha? Aku dah buat umrah tiap-tiap tahun Masya Allah ha? Ha? Aku dah banyak pahala Tentang untung tentang Tentang dapat umrah tiap-tiap tahun ha? Saya tanam dalam hati ni Tentang dah lima tahun Nak pergi umrah ni tak dapat ni Menangis tiap, -tiap hari Menangis tiap, tiap sampai bulan Maulidur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai bulan maulid Tapi Allah bagi tuan-tuan kemudahan Allah bagi tuan-tuan kemudahan Tuan-tuan nak -tuan pergi umrah Pergi tiap-tiap tahun Tapi di sana ke saja tempat ibadat kita Apakah di sini Allah tidak ada Saya menangis tuan-tuan Tiap-tiap sampai bulan Rabiul Awal Masya Allah nak duduk depan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi apakah dengan kita bagi salam pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sini Rasulullah tak dengar ke? Tak sampai ke salam kita masya-Allah. Sampai tapi sebab atas dasar kasih ni kita nak duduk dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya nak duduk dekat situ nak duduk dekat kalau boleh bukan tak boleh bagi selawat kat sini bukan tak boleh assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullah tapi kalau dapat duduk dekat masya-Allah macam saya dapat duduk dekat dengan tuan-tuan saya dapat duduk dekat dengan tuan-tuan saya dapat jumpa tuan-tuan macam itulah kasihnya kita nak macam tu maka jangan kita sombong dengan Allah Subhanahu wa taala jangan kita sombong tuan-tuan Aku ada harta, aku ada pangkat, aku ada segala-galanya, aku boleh buat ibadat. Tidak. Itu semua adalah min hidayatin min Allah Subhanahu wa ta'ala, hidayah min Allah Subhanahu wa ta'ala, dan taufikku min Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah yang beri kita taufik. Allah yang bagi kita hidayah. Hidayah. Jangan kita sombong dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita sombong tuan-tuan. Eh? -tuan. Ha? Ha? jangan sombong, jangan sombong masya-Allah. Eh, hati Allah tak terima amalan kita. Ha, jangan sombong, jangan sombong langsung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jatuhkanlah diri kita dengan serendah-rendah tempatnya. Maka insya-Allah Allah akan angkat tempat kita Allahul allazina amanu minkum wallazina utul 'ilma al darajah. Allah angkat maqam kita insyaallah. Eh? Eh, insyaallah. Hmm. Kemudian masyaallah. Sikit lagi saja. Ah, orang uh, Arab panggil eh sikit lagi uh, Saya itu je saya tahu pun lain saya tak tahu. Ha. Uh. Eh, sikit lagi. Allah. Ini untuk orang yang baru datang ni, Masya Allah. Dia jenis datang nampak, dia kata Ustaz dah habis dah. Eh, Masya Allah. Kita bagi bahagian je, Bagi bahagian orang yang baru datang. Nanti langsung dia tak ada bahagian, kesian dia. Masya Allah. Yang lama datang ni, dah ada Masya Allah. Dah sengsara dah. Dia sengsara dah. Bila, bila Ustaz nak berhenti ni, Masya Allah. Eh, hak baru datang ni kita bagi bahagian ni. Langsung tidak tidak dapat bahagian, dapat sikit cukup. Masya Allah, dapat sikit cukup. Eh, kita dah dapat satu beg insya Allah. Eh, sahabat yang baru datang kita bagi sikit. Masya Allah, datang sikit. Eh. Bawa bekal juga balik kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Baik. Ah, kemudian. Ah, dah. Tetapi menegahkan dikau daripadanya tetapi menjatuhkan dikau dalam kejahatan Masya Allah dia tak bawa kita pada baik dia jatuh kita pada jahat ha? tak ada jahat zahir jahat ba batin dia gugat batin kita Masya Allah dengan riak dengan sumah takabur ujub Masya Allah ha? ha Masya Allah dan kebinasaan atas barang yang dikata oleh Hatim Al-Asam rahimahullah ta'ala apa kata dia aku tuntut daripada makhluk ini lima perkara maka tidak aku dapat daripadanya apa dia kata Hatim al-Asam? Aku tuntut daripada mereka itu taat dan zuhud. Mereka tidak berbuat baik itu. Hatim al-Asam aku seru orang supaya buat baik. Aku seru orang supaya zuhud katanya. Tapi mereka tak boleh buat. Mereka kataku tolong olehmu akan aku atasnya. Kalau kau tak boleh buat kau tolong aku. Kau tolong aku buat baik. Eh? Apa katanya tidak kamu hendak berbuat maka apa katanya tidak Masya Allah ini kata hati Al-Asam ini Saya tidak menolong mereka itu Masya Allah Kalau kamu tak nak buat pun tak apalah Tapi kamu tolonglah aku Tolong pun tak nak kata Hatim Al-Asam Maka kataku ha, Kalau tak boleh nak tolong kau Redokan olehmu daripada aku Jika aku perbuat Maka tidak perbuat mereka itu Kalau tak boleh tolong aku pun tak apalah Kau redolah apa aku buat pun tak reda juga Masya Allah Haa dia tak boleh rada, dia tak suka juga kita buat baik. Ha? Maka jangan kamu tegak akan aku, kau tak boleh nak rada, tak apalah. Kau tak suka tak apalah Jangan kau tegah akan daku Jangan kau halang aku nak buat baik Jangan kau halang aku nak hampir kepada Allah Apa kata dia Tiba-tiba ha? mereka ditegah Mereka itu akan daku Nampak ha? Tolonglah tak nak Masya Allah Kita minta tolong dia tak boleh nak tolong Eh, Reda pun tak boleh. Dia tegah lagi pula. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Maka kataku jangan kamu suruh akan daku kepada barang yang tidak reda Allah yang amat besar. Eh? Kemudian dia suruh kita pula supaya jangan buat baik. Hah? Maka kata Hatim Al-Asam. Jangan kau suruh aku. Ha? Eh? Pada barang yang Allah tidak reda. Manusia tak reda dalam dunia tak apa tuan-tuan. Tapi jangan Allah tidak reda kita sebab kita cari redha Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah tidak redha kita, naudzubillah min zalik. Tuan, tuan, kita tidak boleh hidup. Tidak ada gunanya bila kita tidak dapat redha daripada Allah Subhanahu wa taala. Ah, ha? masya-Allah. Pagi tadi saya mengajar di madrasah tuan, tuan. Saya cakap neraka ni ada panas, ada sejuk. Masya-Allah. Manusia ni dia tak boleh terlampau sangat. Dia sakit. Panas sangat kita tak tahan tuan-tuan. Sejuk sangat pun kita tak tahan tuan-tuan. Kita nak sedang-sedang. Ausatuhah -sedang. -sedang. Tuha, pertengahan. Ha, macam tuan-tuan duduk dalam surau ni kan. Masya Allah. Ha, panas pun tidak, sejuk pun tidak. Hak tu mata terkuyuh. Masya Allah. Dia dia sedang, dia sedang-sedang. Dia dengar pun sedang-sedang Dengar tak dengar Dia duduk ambil sunnah itu Al-awsa tuha Dia kata Afdalul amal Al-awsa tuha Sebaik-baik amal itu Pertengahan Jadi dengar dengan tak dengar tak Jadi hak tu Tak jadi apa tu ha? Afdalul amal Al-awsa tuha Baik ha? Kemudian Kata Hatim Al-Asam Lagi dua perenggan tuan, tuan Dan jangan kamu berseteru Kalau tak boleh Jangan musuh aku dan jangan menyakiti akan daku atasnya. Ha? Jangan sakiti kita pula. Tak boleh tuan-tuan. Dia akan musuh dengan kita. Dia akan menyakiti kita. Ah, ha? ha, Itu orang yang tak suka majlis ilmu ni. Orang yang tak datang majlis tuan-tuan. Ha? Bukan hak yang mengaji ni. Hak mengaji ni tak ada benda. Hak yang tak datang. Ha? ha ustaz tu garang lah ha, dia kata. Ha? Orang yang mengaji tak ada benda. Dia dah biasa tuan-tuan. Biasa telinga dah Telinga dah tebal. Ustaz cakap apa pun tak ada masalah lah dia kata. Ha. Hak yang tak pen, hak yang duk luar ni. Hak duk luar ni dia dengar Ish, dia kata. Ustaz ni tak boleh ni dia kata. Ha. Hak orang yang tak dengar mengaji ni. Hak ni yang jadi seteru ni tadi. Masya-Allah. Hak ni yang jadi seteru ni Hak ni yang menyakiti akan daku Atau jikalau tidak aku ikut akan kamu Maka memperbuat mereka itu Yang menyakiti mereka itu akan daku Maka aku tinggalkan mereka Dan aku bimbangkan dengan yang tertentu bagiku Tak boleh nak minta tolong dengan makhluk ni sebab dia tak nak tolong kita. Tetapi jika mana makhluk yang boleh membantu kita dan menolong kita dalam perkara kebaikan. Bersahabat dengan dia. Jangan lepaskan dia. Inilah orang yang berkasih-kasih Dua orang laki-laki yang berkasih-kasih Kerana Al Allah Masya Allah tuan-tuan eh? Besok kita akan dapat Lindungan arash Allah Subhanahu eh? wa ta'ala Masya Allah Eh, Ini yang kita nak Eh, Lain kita tak nak dah Itu eh? yang eh, kadang-kadang kita duk Perhati Allahuakbar Akbar Bila sebut saja bab mati ni tuan-tuan uh, Satulah kita nak Kita khusus khatimah Ya lain kita tak dah. eh? Usul khatimah eh? Ha? Tapi ada orang pula dia kata saya nak mati kat Mekah Ustaz eh? Ha? Dia tak nak usul khatimah Masya Allah ha? Dia nak mati Mekah eh? Dapat mati Mekah pun tak apalah lah Ustaz Dia kata Masya Allah eh? Masya Allah Raja Abdullah baru ni pun mati kat Mekah Masya Allah Ya, hmm. hmm. yeah, baik. Haa... Malaikat maut tengok kita satu hari berapa kali tuan-tuan? Masya-Allah. Ya. Ah, <laughs> masya-Allah. Malaikat maut tengok kita banyak kali. banyak banyak kali. Ya. Banyak, banyak kali. Ya, tiap Dia tak dia, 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 dia tengok dia tengok kita. Ah, dia tengok kita. Ha, ya, masya-Allah. Baiklah tuan-tuan. Jadi setakat sini hari pertemuan kita pada malam ini insyaAllah Ada umur, ada rezeki ketentuan Kalau saya tak mati lagi dan tuan-tuan tak mati lagi lah. Ya. Tapi kalau ikut kaedah ilmu syaraknya Tuan-tuan mati dulu pak Pasal tuan-tuan tua pada saya lagi eh? Kalau ikut syarak je lah Tapi kalau ikut Allah Ta'ala Saya boleh mati dulu insyaAllah Allah eh? Kalau ikut Allah Ta'ala Tapi kalau ikut kira-kira matematik manusia Tuan-tuan pergi dulu insya Allah Ha, ikut, saya 46 tuan-tuan dah 66 76 ah. Ha. Ha, kalau 76 takkan dia boleh pergi 106. Ah ha, tak. Ha, tapi hak, sebab fikir kata aku boleh pergi 106 ah ha, tu jadi tu. Ah ha, hati yang duduk ringan masya-Allah masya-Allah. Ha, ha, baik. Baik tuan-tuan yang saya kasih sekalian tak ini saja insya-Allah. Eh baik. Baik pada malam ini tuan-tuan saya dengan rasa rendah diri dan rasa satu kehinaan ke atas diri saya sendiri. Yang mana madrasah kita kebetulan kami telah kehabisan beras. Eh dan alhamdulillah pada tahun ini pelajar kita mencecah 200 orang Masya Allah Masya Allah Satu ujian daripada Allah kepada saya Satu ujian Masya Allah Perempuan pun Masya Allah tahun ni 60 orang Masya Allah lelaki 100 lebih Masya Allah Pada saya itulah ada ujian daripada Allah SWT uh, Kami macam biasa di madrasah Eh, Tuan-tuan tolong doakan saya lah Supaya saya ikhlas, istiqamah Masya Allah ya. Eh. Sebab kita memang tidak ada buat apa-apa Yuran makan aa, Tidak mewajibkan apa-apa yuran makan eh. Yuran makan bulanan Masya Allah eh, Jangan kapi Kita yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala Bahawa kalau semalam Allah tolong kita Pati hari ini Allah juga tetap tolong kita Sebab semalam pun Allah lah Tuhan kita Hari ini juga Allah Tuhan kita Dan besok juga Allah Tuhan kita Cuma pada hari ini saya sampaikan saja sebagai ikhtiari Yang menggerakkan hatinya adalah Mahati tuan-tuan semua adalah Allah Subhanahu SWT Bukan saya Walaupun saya cakap macam mana berapi sekalipun Tapi kalau Allah tidak beri hidayah dan taufik kepada tuan-tuan Tuan-tuan tetap macam tu juga Tuan-tuan akan balik macam tu Balik ke rumah balik Eh untuk pengetahuan tuan-tuan Masya Allah kami perlu menggunakan 45 kilo sehari beras Iaitu 4 kampit setengah Beras yang beratnya 10 kilo 10 kilo ya Untuk dua kali makan Iaitu makan tengah hari dan makan malam ya Masya Allah Eh, ya, ini saya minta tuan-tuan tolong doakan saya dalam buat kerja agama ini. Eh, ya, sebab itu Apabila kita tidak benar-benar yakin dengan Allah Subhanahu wa taala, saya dah jadi syirik dulu dengan Allah Taala. Na Nauzubillah min salik. Eh, ini ujian kita ni tuan-tuan. Eh, saya cukup takut perkara ni apabila saya jatuh syirik kepada Allah. Eh, apabila kita syirik kepada Allah, senang setan ini dia uji kita. Setan ini dia akan datang attack kita. Dan ini adalah ujian daripada Allah. Bila kita syirik tergelincir sedikit saja tuan-tuan akidah kita. Eh, Masa itu kita telah berharap pada yang selain daripada Allah. Kita lupa wali kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Anta waliyuna fid dunya wal akhirah. Eh, ya? jadi minta doa daripada tuan-tuan semua insya-Allah. Eh, ya? mudah-mudahan insya-Allah eh Allah taala berikan tuan-tuan keberkatan insya-Allah eh ya? dalam tuan-tuan menolong kerja agama Allah Subhanahu wa taala. Allah mudahkan dosa tuan-tuan. Allah barakahkan tuan-tuan. Allah redakan tuan-tuan insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على في الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا توحان كمين بعد ما يا الله Kami mengangkatkan dua tangan kami ini Kami tadahkan dua tangan kami Ya Allah yang penuh dengan kekotoran maksiat dan kekejian Ya Arhamar Rahimin Kami tadahkan dua tangan kami Ya Allah yang penuh dengan kesilapan Ya Arhamar Rahimin kami memohon keampunan daripada engkau ya Allah Atas segala kesilapan-kesilapan kami Atas segala dosa-dosa kami Jika mana ada lagi dosa yang masih belum kau ampunkan atas kami ya Allah Kau ampunkan sekalian dosa-dosa kami Supaya kami tidak bawa balik bertemu dengan engkau akan dosa-dosa yang tinggal atas kami ini ya Arhamar Rahimin Ya Allah Jadikanlah saki baki umur kami ini Kami dapat berbuat taat Berbuat ibadah kepada engkau Ya Allah Yang engkau sia-siakan lagi umur kami Yang mana kami telah mensiasiakan ya, ya Allah Umur kami pada zaman muda dulu kami Ya Allah Bahawa kami telah lalai kepada engkau Kami telah buang umur kami kepada keduniaan Dan mengikut kehendak nafsu Maka jangan jadikan saki baki umur kami ini Ya Allah Dalam keadaan lalai dalam ketiba kepada nafsu kami, ya Arhamar Rahimin. Sehingga kami lupa bahawa kami akan satu hari bertemu kepada hadrahmu, ya Hayyu, ya Qayyum. Maka jadilah terimalah amal salih kami, ya Allah. Terimalah amal salih kami ini, ya Allah. Terimalah amal salih kami ya ini, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, matikan kami dalam khusnul khatimah. متي كان كمين لم حسن الخاتمه متي كان كمين لم حسن الخاتمه متي كان كمين لم سوء الخاتمه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم